Okay, dapat. Alright. Okay, so kita tengok video ni. Welcome to TTI. Welcome to a whole new world of science and fun. Today, we're going to explore the countdown on some incredible and awesome inventions that will change the world. So, sit back, relax, and enjoy the video. Number 1. FX2 Robot. A South Korean startup, Rainbow Robotics, has unveiled a huge robot. It's designed to make humans stronger and more mobile, and it is tested at South Korea's Advanced Institute of Science and Technology. Its name is FX2, and definitely it is inspired by some of the sci-fi movies. Well, many people have some kind of fear towards artificial intelligence. By considering this fact, it is designed to enhance human ability rather than to replace us. The machine is capable of carrying up to 70 kilograms, including its pilot. And thanks to its user-friendly design, it is easy to control. The robot looks like a big toy, but surprisingly, its arm is powerful enough to carry heavy weights. Well, definitely you want this futuristic toy, but it costs under $1 million. Very cheap and affordable. I can buy it. Number 2. The Molly Robotic Kitchen. Are you tired of cooking foods? Then don't worry. Introducing Molly, the world's first fully automated and integrated intelligent cooking robot. It is a robotic kitchen that knows everything about foods, chefs, and their recipes worldwide. So, not only can this robotic chef cook over 100 different meals for you, but also it can clean up after itself too. The way this machine works is by specifying the number of portions, type of cuisine, dietary restrictions, calorie count, desired ingredients, and cooking method. Since the Molly Kitchen could essentially cook any downloadable recipe on the internet, now you can eat anything that you wish. Number 3. Artificial heart. Scientists have developed a 3D printed soft silicone heart that closely resembles and functions like the human heart, and could help save lives of people who suffer from cardiac failure. The well-functioning artificial heart is a real necessity, and about 26 million people suffer from heart failure worldwide, while there is a shortage of donors' hearts. Artificial blood pumps help to bridge the waiting time until a patient receives a donor heart or their own heart recovers. The soft, artificial heart weighs just 390 grams and has a volume of 679 cubic centimeters. Similar to real heart, it has a right and left ventricle, though they are not separated by a septum, but by an additional chamber that is inflated and deflated by pressured air and is required to pump fluid from the blood chambers, thus replacing the muscle contraction of the human heart, because fundamentally it works and moves similarly to a human heart. Number 4. Neurovehicle. Is your business going through a hard time due to competing with Amazon's presence? If yes, then this is good news for you. A new self-driving startup, Neurovehicle, which is founded by former Google's Waymo engineers. Fortunately, they focused on autonomous driving tech as well as autonomous delivery trucks. The company has now come out of stealth mode and seeing an excellent opportunity for retail delivery in the small-scale commercial markets. They believe that the use of such delivery vehicles could result in reduced vehicle use and emissions, as well as traffic. The Neurovehicle has the same size similar to crossover vehicles, only 3.5 feet wide and just 1,500 pounds. Number 5. Air purifier. Maybe you are living far from the cities and you're not affected by the city's pollution. But once upon a time, living in the city of Xi'an was a life-threatening decision due to its extreme pollution.
But thanks to Chinese government's right decision, now this tower is the world's largest air purifier. It is approximately 100 meters tall. This air purifier has significantly improved the city's air quality as well as the health of local people. The tower can improve the city's hazardous conditions in the range of 10 square kilometers of the area by mass producing 10 million cubic meters of fresh and clean air every day. For cleaning the air, the polluted smog is drawn in the tower, and then the fog goes through the scrubbing filters before it is released back into the atmosphere. And you'll be surprised to know that it uses a very, very, very low amount of electricity. Number 6. FCX-1. The two-company Bell Helicopters and Textron Inc. lifted the curtain on their vision for the future of rotorcraft at Heli Expo 2017. Meet the FCX-1, a sleek silver-bodied rotorcraft which consists of the futuristic morphing blades, an anti-torque system, an artificial intelligence with augmented reality control for the pilot, and a highly modular passenger cabin. A new anti-torque system in the tail boom designed to change the safety, noise, and performance parameters of vertical lift aircraft forever. This elegantly designed helicopter has hybridized propulsion system that combines advanced thermal engine cores for more control and simpler vehicle operations and maintenance. Inside, there is a single pilot seat and an entirely new flight deck experience with the help of AI assistant and augmented reality. Number 7. Oros Orion Jacket. We all want to go into space or maybe an adventure in Antarctica. Well, my mom says don't go there due to the extremely cold condition. But fortunately, a company Solar Technology developed this Oros Orion jackets, gloves, and snow pants. They are lightweight, thin, and comfortable for any activity. Orion jackets are thinner than similar high-end thermal ski jackets. Comes in black and blue colors. The gloves incorporate solar core aerogel and have a special technology which allows them to be self-heating without batteries. It includes Velcro cuff, waterproof lining, and a touchscreen capable of fingertips. Actually, they use a special material film that stores our body's heat inside, and the cloth provides heat in whatever situation needed. Guys, don't tell my mother, but I'm going to Antarctica. Number 8. Stella V. The solar team Eindhoven launched its 5-person solar-powered family car, the Stella V. The car has been developed by students at the Eindhoven University of Technology. It has 5 square meters of solar array and allows the car to be covered around 1,000 kilometers using the solar energy that is generated on an average summer day in Holland. The car is 5 meters long and 1.65 meters wide and weighs just 375 kilograms. It has a smooth aerodynamic body with a pretty curved roof and boat tail shape. Its maximum speed is 130 kilometers per hour. It has an intelligent software that encourages the driver to accelerate and brake smoothly, a parking navigation system, and after all, it can complete 3,000 kilometers of distance just by utilizing solar energy. That's shockingly awesome! On a 3,000 kilometer drive, powered entirely by the sun, every last bit of energy can make the difference. Number 9. Robot sorting system. Meet Little Orange, the cutest warehouse worker, the self-charging robot that can sort 20,000 parcels in an hour inside the biggest Chinese courier firm. The sorting robot carries parcels from the assembly line to departure gates. One of China's largest courier firms have started using them at a warehouse. A team of 300 robots can sort up to 20,000 parcels an hour or 200,000 parcels a day. Once it's fully charged, this adorable machine can work 8 hours non-stop.
This cute robot is 7.5 inches tall, 15 inches wide, and weighs just 12 kilograms. These robots are officially known as the Hug Vision Intelligent Sorting Robot and is capable of carrying up to 11 pounds or 5 kilograms and can travel at a maximum speed of 3 meters per second. They can find their direction with the help of QR codes or by using their built-in camera. I think these robots not only can increase the number of parcels handled per hour, but also they'll improve the overall quality of the sorting process. Number 10. Ghost Minotaur. The robot was developed by the University of Pennsylvania to mimic animals that can run and jump over any rough terrain. It does have an Achilles heel. The seemingly unstoppable Ghost Minotaur robot can't be halted by ice. The miniature robot, which measures just 1.3 feet long, that's the same height as a small dog, has the top speed of 4.5 miles per hour when running. It's capable of performing handstands and opening doors using a handle. Its high-torque brushless outrunner motors and functional leg design lets this machine run and jump over any challenging terrain. These legs can also be used to manipulate the surroundings in so many ways, and it's also able to cope with uneven surfaces due to sensors that help it detect different types of surfaces. And it costs around $10,000 for each unit. Thanks for watching! What invention did you find as a blockbuster one? If you are new here, then feel free to subscribe and be my friend. For upcoming videos, click that small bell icon. I'll catch you in my next episode. Peace! Okay, semua dah tengok. So what do you think? Agak-agak peluang kerjaya apa yang akan pupus pada waktu ini? Cuba teka. Apa agaknya kerjaya yang akan pupus pada ketika ini? Bila semua telah diambil alih oleh robot. Azika? Agak-agak? Zika internet dia tak okey, madam. Okay. Fariha? Apa you rasa? Peluang kerjaya apa yang akan pupus pada ketika itu nanti? Kalau you tengok tadi yang dekat kedai dekat sorting barang-barang kat pejabat pos pun telah diambil alih oleh robot. Sekarang siapa yang sorting barang-barang kalau dekat lapangan kapal terbang semua tu? Pekerja kan? Yang parcel-parcel kita, betul tak? Sekarang dah diambil alih oleh robot. Habis ke mana orang-orang tu semua nak pergi? You nampak tak? So sekarang ni semua tugas manusia majoriti telah diambil alih oleh robot. Tukang masak. Tadi pun you nampak. Yang masak siapa? Robot. Jadi ke mana tukang-tukang masak tu nak pergi? So benda tu akan nak atau tak nak kita akan menghadapi situasi tersebut. Di mana lambat laun manusia ni dah mula tak ada kerja dah. Kalau tengok cerita apa tu nama dia? Yang robot kecil tu. Alah apa nama robot yang kecil tu? Yang orang Wall-E. Kan manusia masa tu dah duduk dalam koloni apa yang dia dekat dalam kapal kan. Lepas tu semua dah gemuk-gemuk. Sebab apa? Sebab dah tak ada kerja. Kan? Tinggal makan je kena kunyah sendiri. Kalau tak pun robot yang kunyahkan. So itu adalah teknologi yang semakin menghampiri kita. Jadi you sebagai pelajar yang akan menamatkan pembelajaran, yang akan masuk ke universiti, so kena pilih kos-kos yang sesuai dengan you all. Okay? Sebenarnya kalau you nak tengok sendiri, senarai kerjaya-kerjaya yang akan pupus pada suatu ketika nanti, bukan satu ketika nanti, tahun 2022 dah start pupus. Saya ada terbaca masa tu dekat mana, macam bahagian data-data kan, simpanan-simpanan data ni, kerani-kerani data, semua tu dah tak perlu dah. Sebab orang semua dah pakai digital, semua dah masuk dekat dalam sistem digital. Lepas tu apa lagi tadi yang kita lihat, pemandu-pemandu, driver-driver pun satu hari nanti tak ada. Sebab
kita dah tak perlukan lagi. Macam taxi driver dah tak ada dah. Grab driver dah tak ada dah. Kalau waktu itu syarikat-syarikat yang pengangkutan awam ni dia pakai self drivers. So kereta tu boleh drive sendiri, bas boleh drive sendiri. So benda-benda tu semua kita akan hadapi suatu ketika nanti. So you all kena bersedia. Pilihlah kerjaya yang sesuai. Carilah kerjaya yang berpadanan dengan kehendak teknologi sekarang. So mostly memang kepada pendigitalan. IR 4.0 ini banyak kepada digital. So carilah kerjaya-kerjaya yang berkaitan yang sesuai dengan masa depan kita. Kalau you pilih kerjaya yang tak sesuai, tentang macam cikgu contohnya. Tentang satu ketika nanti ada kemungkinan tak? Semua online. Tak perlu dah ada cikgu kat sekolah lagi. Rasa? You rasa? You rasa macam mana? Is it possible? Tak possible. Wajar. Itulah, tengoklah macam mana kita pun tak tahu macam mana, terlalu cepat sangat perkembangannya. Kita pun kadang-kadang tak terkejar. Okey, ada satu lagi video ni saya tengok panjang ke tak kalau tu kita skip je lah. Dia tentang macam mana saya nak tengok. Ni saya kena stop sharing dulu ke kalau nak buka video lagi satu? Saya stop dulu kot. Yang pasal Tokyo. Sekejap saya tengok. Mana pula dia? Yang ni. Tengok je kalau pendek. Saya tengok kalau saya panjang sangat saya pendekkan. Ini ialah teknologi sewaktu Olimpik Tokyo. Yang baru sahaja berlangsung. Alah, tak dengar suara. Sorry. Saya kena share balik. Minasan, konnichiwa. Hey everyone, Today we're going to show you some of the most futuristic and innovative technology that you'll be seeing at Tokyo 2020, from mascot type robots. all the way to self-driving cars. Let's go check it out. Yes. Ready? Alright guys, check this out. This is LQ. You'll see this card featured in the Tokyo 2020 Marathon during the torch relay. It'll be one of the main cars that you'll see featured during the road segments and the outside segments during Tokyo 2020. It is a beautiful car, absolutely gorgeous interior on the inside, wide, beautifully designed, and it can also be a driverless car. For all the application for the next year during games time, will have to register their face, and this will allow them to enter into all the venues. So here I register my face. If I touch it, NTT のキラリを活用したスポーツ観戦会場で皆様とまたお会いできる I こと can を go. So guys, when you come here for the Tokyo 2020 Olympic and Paralympic Games, you'll be greeted by these two cute, friendly mascot type robots, so Meiti and Miraito. I am on Accessible People Mover. So this is like a shuttle bus that will be going around some of the venues, and people who are on wheelchair can get on and travel around. And it is also for some of the athletes and people that will be spectating the games. Toyota Mirai, which is Japanese for future, and this car really is the future. It's a hydrogen fuel cell car, which means it basically runs on water and electricity. It's zero emissions, and this stuff is at the heart of Tokyo 2020 and their aim for sustainability. Toyota's e-Palette. It's beautiful and it's quite cute at the same time. So this will be operating as a shuttle bus for Olympic Village, and it will be transporting some of the athletes and people who are involved for Tokyo 2020 Games. Total of 20 people can get on, and of course for the accessibilities, there will be a slope where wheelchair users can easily get onto this car. And my favorite part here is that this Toyota e-Palette can be operated autonomously. It felt like I was on a time machine that I just came back to reality after discovering the future. Like I was in a sci-fi movie. Everything was so cool, rounded and shiny. And a lot of the cars that we saw today were completely sustainable. What Tokyo 2020 is trying to do is not just for the society, but it's also for the environment. Thank you so much for watching. And what should we discover next? Who knows? See you guys. Thank you.
Okay. So kita dah nampak ini ialah dah dekat Tokyo 2020 yang baru ni, yang Olimpik tu. So maknanya benda tu dah memang dah ada dah. Okay, semua tu dah berlaku pun. Jadi kita semua kena bersedia untuk menerima perubahan era sekarang ni. Jadi untuk Malaysia sendiri, kita kekurangan tenaga untuk menghasilkan, untuk inovasi. Kebanyakannya adalah daripada negara-negara luar. So Malaysia ni adalah sebuah negara pengguna. Jadi kita tak nak. Kita nak hasil pelajar-pelajar kita ni boleh berfikir untuk menghasilkan macam-macam robot, kenderaan-kenderaan yang berteknologi tinggi. Kita nak anak Malaysia kita ni ada yang berkemampuan. So itulah yang kita lakukan dalam kita punya sistem pendidikan sekarang. Tapi masih belum nampak lagi kan. Kalau kita tengok budak-budak sekarang macam you all ni semua, diorang dah boleh buat robot sendiri dah. Betapa hebatnya diorang. Kan? Tapi kenapa Malaysia tak ada? Kenapa? So itu sebenarnya adalah daripada sistem pendidikan kita. Macam mana nak hasilkan? Sebab tu sekarang ni kita dah ada subjek-subjek baru, macam reka bentuk teknologi kan. Itu semua adalah untuk bagi pelajar-pelajar kita ni otak mencipta, otak mendesign something supaya negara kita ni berubah kepada negara yang mencipta teknologi, bukan lagi menggunakan teknologi. Okay? Alright, so itu adalah sedikit sebanyak kenapa saya tunjukkan video-video ini, sebab saya nak buka fikiran you all, saya nak buka minda you all. Bagaimana perkembangan itu begitu pesat membangun sekarang ini. Jadi you akan nampaklah apa sebenarnya yang akan berlaku sekarang dalam dunia sekarang ni. Teknologi yang bergerak pantas ni. Di mana you akan jadi part of them. You akan jadi penyumbang kepada teknologi ini. Jadi di manakah kedudukan you all pada waktu tu? Okay? Okay, so kita tengok apa yang kita akan belajar pada hari ini. Okay. So yang ini ya, sekejap saya share screen. Okay, so untuk bahagian elektronik ni kita mulakan dengan yang basic dulu. Kita tengok thermionic emission. Dah tengok ke modul? Dah tengok belum modul? Yuhu. Dah, madam. Okay, so ini apa yang kita akan belajar pada hari ini. Kita akan berkenalan dengan elektron, iaitu negative charge. So kita akan tengok apa dia yang dikatakan sebagai thermionic emission dan juga cathode ray. Ini adalah yang basic sekali dalam electronics. Okay, kemudian kita akan tengok sifat-sifat cathode ray. Daripada elektron daripada pergerakan elektron dia menghasilkan cathode ray. So cathode ray itu pula dia ada karakteristik dia. So karakteristik dia kita akan kaji dengan menggunakan multis, cross tube dan juga deflection tube. Kita nak tengok apa ciri-ciri cathode ray itu. Okay, kemudian seterusnya kita akan belajar tentang okay, yang itu je untuk hari ni. Lepas tu kita sepatutnya ada, ini dah tutorial dia. Okay, yang kedua kita akan belajar semiconductor. Semiconductor tu ialah salah satu daripada electronics device yang sangat-sangat berguna lah. So ini yang kita akan belajar hari ni. Kita belajar tentang elektron dan juga cathode ray dahulu. So thermionic emission. Okay, yang ini pun saya nak tunjukkan dia punya video. Okay, tapi dalam bahasa Melayu. So lepas tu nanti kita akan discuss balik untuk terjemahkan dia. Takut you all tak dapat nanti. Alright, sekejap Macam mana saya nak keluar balik ni. Oh sorry. Pergi sini. Stop sharing. Okay. Okay, dah sedia Ini dah masuk kepada pembelajaran kita. Salam sejahtera semua. Saya Nadia.
Hari ini kita akan belajar tentang osiloskop sinar katod. Kita bermula dengan mengenali proses pancaran termion. Permukaan sesuatu logam mempunyai banyak elektron-elektron yang bebas. Pada suhu bilik, elektron-elektron ini terikat pada logam kerana tidak mempunyai tenaga kinetik yang mencukupi untuk membebaskan diri. Apabila logam itu dipanaskan pada suhu yang tinggi, elektron-elektron ini mendapat tenaga kinetik yang mencukupi dan mampu membebaskan diri dari permukaan logam. Proses ini dikenali sebagai pancaran termion. Faktor-faktor yang mempengaruhi pancaran termion adalah A. Suhu logam, B. Luas permukaan logam dan C. Jenis logam. Logam yang amat sesuai adalah tungsten, barium oksida dan strontium oksida. Proses pancaran termion ini dapat dipercepatkan apabila logam atau filamen dipanaskan dalam tiub vakum. Tiub vakum ialah suatu tiub kaca yang divakumkan dengan satu elektrod positif iaitu anod dan satu elektrod negatif iaitu katod. Filamen yang bertindak sebagai katod hanya akan dipanaskan dengan beza keupayaan 6 volt bagi menghasilkan pancaran termion. Pancaran ini menumpu sebagai suatu alur elektron yang halus selepas melalui lubang halus dalam silinder anod. Alur elektron ini dikenali sebagai sinar katod. Apabila sinar katod menghentam skrin pendar fluor, tumpuk cahaya terhasil disebabkan tenaga kinetik elektron bertukar kepada tenaga cahaya. Osiloskop sinar katod digunakan dalam bidang sains, perubatan, kejuruteraan, telekomunikasi dan industri. Mari kita lihat struktur dan prinsip kerja osiloskop sinar katod ini. Osiloskop sinar katod OSK ialah alat pengukur dan penguji gelombang yang terhasil oleh pelbagai isyarat elektronik. 3 bahagian utama yang terdapat pada OSK adalah senapang elektron, sistem pemesongan, skrin pendar fluor, senapang elektron, filamen pemanas, memanaskan katod, katod memancarkan elektron, grid kawalan, mengawal bilangan elektron, anod memfokus, menumpukan alur elektron pada skrin, anod memecut, memecut alur elektron, sistem pemesongan. Plat Y berfungsi mengawal pesongan alur elektron secara menegak, iaitu ke atas atau ke bawah. Plat X berfungsi mengawal pesongan alur elektron secara mengufuk, iaitu ke kiri atau ke kanan. Skrin pendar fluor. Tenaga kinetik elektron setengah MV kuasa 2 ditukar kepada keupayaan elektrik EV apabila ia memecut di antara katod dan anod. Seterusnya bertukar kepada tenaga cahaya dan haba apabila alur elektron menghentam skrin. Oleh itu, halaju maksimum elektron dapat dikira. Sekarang, kita lihat bagaimana osiloskop sinar katod berfungsi sebagai pengukur voltmeter AU, AT dan penyukat sela masa singkat. Beberapa tombol kawalan utama ialah anjakan X, menggerakkan tumpuk secara mengufuk. Anjakan Y, menggerakkan tumpuk secara mencancang. Input Y, 2 terminal yang dipasang dengan beza keupayaan menghasilkan tumpuk secara tegak. Skala gandaan unit, volt per sentimeter. Kawalan dasar masa, tumpuk elektron bergerak merentasi skrin. Skala gandaan unit, saat per sentimeter. Fungsi pertama ialah mengukur beza keupayaan arus terus. Sebagai contoh, voltan arus terus dilaraskan pada 2 volt tetapi dasar masa dimatikan. Oleh itu, beza keupayaan arus terus dihitung dengan 3 cm, iaitu anjakan dari paksi utama darab 2 volt per sentimeter dan nilainya ialah 6 volt. Rajah ini menunjukkan voltan arus terus dibekalkan dan dasar masa dihidupkan. Satu garis mengufuk akan terhasil. Fungsi kedua ialah mengukur beza keupayaan arus ulang-alik. Apabila voltan arus ulang-alik dihidupkan, gelombang bentuk sinusoidal terbentuk.
Voltan puncak ke puncak boleh dikira dengan mendarabkan gandaan input Y dengan nilai H iaitu panjang tegak dari puncak positif ke puncak negatif. Bagi voltan puncak, nilainya adalah separuh dari nilai voltan puncak ke puncak. Fungsi ketiga ialah menyukat sela masa yang singkat. Mengukur sela masa yang singkat iaitu mengukur frekuensi suatu beza keupayaan AU. Jarak D dalam unit sentimeter adalah selang masa antara dua bunyi tepukan yang dihasilkan. Oleh itu, selang masa tersebut dikira dengan D darab 0.05 saat. Sekarang, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan 1. Gambar rajah menunjukkan suatu surehan pada skrin OSK dengan gandaan Y-nya dilaras. Okay. So yang apa tu benda-benda ni semua ni tak ada rasanya ni. You all ada belajar electronics ke masa lower form? Yuhu, ada ke? Ada belajar ke pasal? Tak ada Okay, so yang gandaan-gandaan VP ni tak ada dah. So kita tadi tengok kepada thermionic emission sahaja Okay, baik saya tutup dulu yang ini. Okay, so kita tengok balik kita punya modul. Alright. Okay, so tadi kalau you tengok first tadi yang untuk video tadi dia terangkan tentang thermionic emission ataupun pancaran termion. Okay. So apakah maksud untuk thermionic emission ini? Okay, so ni selalu keluar juga dalam soalan exam. So what is the meaning of thermionic emission? Dia adalah emission of electrons from a heated metal. Okay, so emission of the electron from the heated metal. Okay, pembebasan elektron apabila metal dipanaskan. So ini dia punya situasi. So ni filament ni ialah metal. Okay, kita panaskan dia sama ada kita sambungkan dengan menggunakan bekalan kuasa elektrik. Okay, membolehkan arus elektrik mengalir melalui filament tersebut dan filament itu akan panas. So apabila dia mencapai kepada satu suhu yang mencukupi, maka elektron-elektron ini memperolehi tenaga kinetik yang mencukupi. Maka dia akan keluar daripada heated metal tadi. So dia akan keluar daripada heated metal tadi dan dipanggil sebagai thermionic emission. Okay, boleh faham ya? When the metal is heated, some of the electron have gained enough kinetic energy to escape from its surface. So apabila dia keluar, kita panggil dia sebagai thermionic emission. Syaratnya ialah metal itu mesti dipanaskan. Okay, kalau kita tak panaskan dia, elektron tu berada dekat dalam surface tu. Dia hanya vibrate within the surface sebab dia tidak mempunyai tenaga kinetik yang mencukupi untuk keluar daripada metal surface tersebut. So bila kita panaskan dia and dia gain the kinetic energy and when reach to the maximum kinetic energy, maka dia akan keluar daripada surface tersebut. So escape from its surface. So situasi ini kita panggil sebagai thermionic emission. Okay, so thermionic emission can be only be produced with certain metals because the temperature is about similar to their melting point. Okay, contohnya a tungsten filament. Ini adalah contoh metalnya. So dia hanya akan release elektron apabila filament tersebut dipanaskan pada suhu 2300
Kelvin. So kalau kita kira darjah Celsius, berapa Kelvin? 2300 Kelvin tukar kepada degree Celsius berapa? Cuba you tengok. Macam mana nak tukar? Daripada Kelvin kepada degree Celsius. Kalau degree Celsius nak tukar Kelvin, tambah 273. Kalau dari Kelvin nak tukar kepada degree Celsius, tolak. Yuhu. Jadi suhu dia adalah 2027 darjah Celsius. So tungsten perlu dipanaskan pada suhu 2027 darjah Celsius, barulah thermionic emissionnya akan terhasil. Barulah elektron akan keluar daripada permukaan tungsten filament tersebut. Okay, so it has been found that metal filament coated with oxide of barium and strontium will release lots of electron at the much lower temperature and will still emit some electron at 1000 Kelvin. Jadi apabila kita balutkan filament tungsten tadi dengan oksida barium oksida ataupun strontium, so dia akan menghasilkan pancaran termion pada suhu yang lebih rendah. Okay, about 3000 Kelvin. So kalau 3000 Kelvin maknanya tolaklah dengan 273 pada suhu 27 darjah Celsius. Okay, so what is the factor that affect the rate of thermionic emission? Kadar pancaran elektron tu. Okay, apakah faktor yang mempengaruhi dia? Apakah faktor yang menyebabkan kadar pancaran elektron keluar itu tinggi? Apakah faktor yang menyebabkan kadar pancaran termion itu rendah? Okay, so ini dia faktor-faktornya. Yang pertama, surface of the metal. Surface metal yang kita panaskan tadi. So, surface area of the metal increase, maka rate of thermionic emission dia increase. So, surface area besar, kadar dia tinggi. Okay. Temperature of the metal surface. Yang kedua So as the temperature of the metal surface increase, maka thermionic emissionnya juga increase. Yang ketiga, types of metal. So different type of metal, different rate of thermionic emission. Okay, so the work function tu ialah the minimum amount of heat energy required to emit electron from the metal surface. So dia kata kat sini, different type of metal has different work function. Work function tadi ialah the minimum amount of heat energy required to emit electron from the metal surface. The lower the work function, the higher the rate of the thermionic emission. So contoh metal yang bagus untuk thermionic emission ini adalah tungsten. Lepas tu platinum. Okay, so lower work function, high rate of the thermionic emission. Kemudian the coated of material of the metal surface. So dibalut. Metal surface tu kita balutkan. So if the surface is coated by barium oxide or strontium oxide, the rate of the thermionic emission is high. So like kalau tungsten tu kita biarkan saja tanpa dibalut, maka thermionic emission dia adalah rendah sikit. Tapi kalau kita balut tungsten surface tadi tu dengan barium oksida ataupun dengan strontium oksida, so kita dapati kadar thermionic emissionnya adalah tinggi. Okay, setakat ni boleh faham ya? Thermionic emission, dia actually elektron. Elektron yang terpancar keluar daripada surface metal yang dipanaskan. So, proses itu kita panggil sebagai thermionic emission. Ada soalan setakat ini? Dura, boleh? Boleh Okey. Kemudian kita tengok cathode ray. So cathode ray, definition dia juga adalah penting ya. So cathode ray is a narrow beam of fast moving electron in vacuum. Narrow beam of fast moving electron in a vacuum. So statement ni memang you kena tuliskan Kalau ditanya what is cathode ray, so you kena nyatakan cathode ray is a narrow beam of fast moving electron in a vacuum. So bagaimana cathode ray ini boleh terhasil? Okay, so ini yang tadi kita tengok dekat dalam video tadi yang dia kata tube vacuum. So vacuum tube. Okay, so ini ialah filament
yang dipanaskan. So filament ini disebabkan dia ada elektron dekat atas dia, maka kita panggil dia sebagai cathode. Okay, dekat bahagian belakang ni adalah anode. Kenapa perlu ada anode? Sebab dia nak attract elektron yang keluar daripada filament tadi. So dia adalah dalam tube vacuum. Okey, so apabila dia keluar ni, elektron ni, dia akan melalui sebenarnya gambar ni tak berapa jelas. Dia sebenarnya dalam elektron gun tu kita akan nampak lagi jelas. Sebab dia adalah narrow beam sebenarnya. Kalau yang dalam ni kita tak nampak dia narrow beam. Dia cuma menunjukkan bahawa elektron ini berbaris, bergerak dalam satu garisan lurus menuju kepada anode. Okay, so a heating filament and a high voltage power supply EHT ya. Filament perlu dipanaskan dengan menggunakan EHT, extra high power supply, extra high tension. So the cathode is heated by tungsten filament. The heated cathode emits electron through thermionic emission and accelerated at high speed between anode and cathode known as cathode ray. Jadi penghasilan dari cathode ray adalah sebenarnya datang daripada thermionic emission. So dia letakkan anode dekat belakang untuk menarik elektron itu supaya bergerak at a high speed ataupun accelerate towards the anode. Jadilah dia satu lintasan cahaya. Cahaya tu sebenarnya adalah elektron yang kita kenali sebagai cathode ray. Okey, boleh ya? Okey, next. The filament can be supplied either by DC or AC because both can produce heat. Okay, so anode has small hole to produce narrow beam electron. Tadi you ingat tak yang kita tengok video tadi tu? Perasan tak? Dekat dalam video tu dia ada tunjuk anode tu sebenarnya ada satu lubang halus di mana elektron tadi tu yang selepas thermionic emission tu kan dia pancarkan bersepar-separ kan. Jadi bila ada anode dia ada saluran halus, tube halus, lubang halus masuk ke dalam anode. Jadi elektron tadi tu dia akan menghasilkan narrow beam of electron. Ada perasan tak tadi dalam video tadi? Yuhu. Okay, so EHT, extra high tension, ini ialah power supply yang voltage dia tinggi. Kalau power supply biasa yang kita gunakan dekat sekolah, ada dua jenis power supply. Satu power supply yang biasa. Power supply yang biasa tu hanya sampai 8 volt saja. 12 volt saja. Itu maksimum yang boleh dia bekalkan. Iaitu kalau setakat kita nak panaskan heater untuk air, tu boleh. Tapi kalau extra high tension, dia adalah sehingga ribu-ribu volt. Sangat tinggi voltan dia. Voltan dia mencecah kepada ribu-ribu. So itu kalau terkena renjatan tu boleh bawa maut. So itu ialah extra high tension. So extra high tension used to produce stronger electric field between anode and cathode so that cathode rays move at a higher speed. The tube must be vacuum. Tube tersebut perlu divacuumkan to avoid collision between electron and gas molecule. Bila ada udara, maka ada gas molekul. Jadi elektron-elektron yang memecut tadi akan bertembung dengan gas molekul. Jadi dia akan melambatkan pergerakan dia. That's why kita perlu letakkan tube tersebut sebagai tube vacuum. So, yang seterusnya, okey, kita nak tengok sifat-sifat atau karakteristik of the cathode ray. Okay, so yang pertama sekali kita gunakan multi-cross tube. Multi-cross tube ni sama macam tube vacuum tadi. Dia ada filament yang ini. Okay, dia ada filament. Lepas tu dia ada anode dekat sini. Okay, bezanya dekat dalam tube ni sebelum dia hentam kepada skrin dekat sini, dia ada satu multi-cross berbentuk T. Dekat tengah-tengah ni. Okey, apa yang berlaku ialah apabila filament dipanaskan, maka akan ada pancaran termion berlaku. So, dia akan masuk kepada anode dan keluar dalam bentuk cathode ray. So, cathode ray ini dia sebenarnya bergerak secara lurus. So, apabila cahaya bergerak secara lurus, depan dia ni ada benda blok, maka bayang akan terbentuk di atas skrin. So tujuan dia pakai multi-cross ini adalah untuk membuktikan
bahawa cathode ray ini bergerak dalam garisan lurus. So cathode ray, ciri dia yang pertama, moving in a straight line. So macam mana dia nak buktikan bahawa cathode ray ini adalah moving in a straight line? Dia gunakan multi-cross tube ini. Di mana dia nak tengok betul ke tidak cathode ray ini bergerak secara lurus. So dia letakkan multi-cross ni. Halangan dia. Saya tak tahulah kenapa dia gunakan bentuk T. Boleh je nak pakai bentuk bulan ke bentuk bintang ke kan. Tapi dia gunakan bentuk T. Jadi bila cahaya bergerak lurus, macam bayang-bayang. Kenapa bayang-bayang terhasil? Sebab cahaya daripada cahaya bergerak lurus. Bila ada cahaya tu kena blok, maka akan terhasil bayang-bayang. Betul tak? Pernah tengok tak bayang-bayang sendiri ni? So kenapa boleh terhasil bayang-bayang, Dania? Cahaya Ya, cahaya bergerak lurus. Selalu kan kita main bentuk bayang-bayang tu kalau blackout, pakai lilin kan. So kita nampak bayang-bayang. So sebenarnya penghasilan bayang-bayang disebabkan cahaya bergerak secara lurus, sama dengan cathode ray. So bila ada blok dekat depan dia, maka bayang-bayang terhasil. So bayang-bayang yang terhasil itu adalah berwarna hijau, fluorescent. Sebab dia pakai skrin dia ni bukan sebarang skrin. Dia ada coated dengan zinc sulfide. Okay, so bila cathode ray ini menghentam skrin, okay, maka dia akan menghasilkan satu bintik berwarna hijau macam tadi yang kita tengok tu. Dia fluorescence. Okay, so berbalik semula kepada multi-cross ini, bila elektron yang bergerak lurus ini menghentam kepada bahagian multi-cross ini, maka dia tak dapat lepas, maka bayang akan terhasil. Manakala sebahagian lagi tu lepas. Bila yang lepas tu, maka kita akan nampak ada cahaya berwarna hijau hentam kepada skrin. Okay? So penggunaan multi-cross ini untuk membuktikan bahawa cathode ray bergerak lurus. Ini Okay. So observation, shadow of the cross is seen. So the shadow is formed by the ray from the heated filament. So light ray travel in a straight line. Okay, kemudian 6 volt heater supply and 3 kilovolt power supply are connected. So yang ini warna hijau. The green shadow of the cross is seen same size at the same position as the shadow. The shadow is formed by the cathode ray. Yang warna hijau ni lah baru terhasilnya cathode ray. So cathode ray travel in a straight line. Cathode ray juga menghasilkan fluorescence effect. Cathode ray carry kinetic energy and convert to light energy when it hit the screen. Okay? Ada soalan setakat ini? Okay, kalau you tengok ya, yang ini 6 volt ni dia panaskan. Dia panaskan filament ni. Okay? Tapi waktu dia panaskan ni, kita tak aktifkan anode. Okay, so yang ini sekarang ni bila kita panaskan menghasilkan kita gunakan 3000 volt EHT ni, kita panaskan dengan kita sambungkan kepada anode dan juga bahagian kathod ni, maka anode ni akan berfungsi. So dia akan menarik elektron tu supaya bergerak laju. Ingat tak tadi cathode ray adalah fast moving electron in a narrow beam of fast moving electron in a vacuum. So barulah terhasilnya cathode ray. Okay, kalau kita tak hidupkan 3 volt ini, 3000 volt ini, maka dia hanya elektron biasa yang bukan dikenali sebagai cathode ray. Cathode ray is the narrow beam of fast moving electron. Boleh bezakan tak ni? Boleh bezakan tak? Kalau dia tidak bergerak laju, dia bukanlah cathode ray. Dia hanya thermionic emission biasa. Jelas? Yuhu! Boleh faham ke tak ni? Boleh. Okay, baik. Alright, kemudian magnet is brought close to the cathode ray. Okay, so kita dapati apabila kita letakkan magnet. Okay, apabila kita letakkan magnet, maksudnya kita menghasilkan medan magnet. Kita letakkan magnet dekat sini ataupun dekat sebelah sini. Kita dapati bayang hijau ini akan terkalih.
sama ada ke atas, ke bawah, ke kanan ataupun ke kiri. Ini menunjukkan bahawa cathode ray can be deflected by magnetic field. Ini satu lagi karakteristik dia. Okey, di mana cathode ray ini boleh terpesong di dalam medan magnet. So, kita nak tentukan arah pesongan dia tu, kita gunakan the Fleming's left hand rule to determine the direction of force. Sebab kita nak tahu direction force dia tu mengarah ke mana. Jadi kita gunakan Fleming left hand rule. Okey, jadi setakat ini dengan menggunakan multi cross tube ni tadi, apa dia karakteristik untuk cathode ray yang you dah tahu? Trisha. Yang pertama tadi apa? Sifat pertama cathode ray. Trisha. Cathode ray bergerak dalam satu garisan lurus. Yes, cathode ray is a straight line, move in a straight line atau travel in a straight line. Itu yang pertama. Yang kedua, apa dia? Yang kedua apa dia? Hana Humaira? Ya, madam. Apa dia sifat dia yang kedua? Bila dia hentam skrin, dia akan menghasilkan kesan Fluorescent. fluorescence. So, cathode ray cause fluorescence effect. Itu yang kedua. Yang ketiga, Amalina, apa dia? Can be deflected by magnetic fields. Yes, cathode ray can be deflected to the in a magnetic field. Okey, Roha pergi toilet. Okey, yang keempat. Ya. Nak tanya balik. Fluorescence tu ke yang warna hijau tu? Ya, betul. Kalau you tengok dekat hospital kan ada mesin yang tit, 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 tit. You nampak tak warna dia hijau, fluorescence kan? Kau tengok tak? Yang detect jantung tu. Bila orang tu dah meninggal dunia, tit, flatline. Pernah tengok tak? Pernah. Kan dia punya cahaya tu warna hijau. Fluorescence. Perasan tak warna hijau dia tu? Perasan. So itu adalah salah satu aplikasi cathode ray. Okey, itu adalah salah satu aplikasi cathode ray. Lepas tu satu lagi, kalau dekat dalam kapal selam, dia ada radar yang warna hijau. Tu nampak tak? Yang dia detect ada kapal ke, ada apa ke yang dia berpusing. Tut, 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 tut. Pernah tengok tak? Kalau dalam cerita perang, kan ada dekat skrin dia tu. Itu pun dia menggunakan cathode ray. Boleh bayangkan tak ni? Boleh perasan kan ada benda tu? Boleh. So itulah cathode ray. Dia menghasilkan cathode ray. Benda tu yang kita gunakan. Okey. So dah ada tadi dengan menggunakan multi cross tadi kita dah dapat 4 karakteristik dia. Okey, kemudian kita gunakan satu lagi instrumen iaitu deflection tube. Kalau tadi kita menghasilkan bayang kat sini kan, kita pakai multi cross. Yang ini dia pakai deflection plate. Deflection plate ni satu plate dia caskan dengan positif. Satu plate lagi dia caskan dengan negatif. Okey, jadi apabila kita hidupkan 3 kV power supply EHT ini, okey, akan menghasilkan cathode ray. So bila cathode ray melepasi anode, okay, kita onkan pula plate ini supaya satu plate bercas positif, satu plate bercas negatif. Didapati cathode ray tadi terpesong ke arah plat positif. Apa yang cuba ditunjukkan? You rasa, Izzati? Apa yang cuba ditunjukkan oleh deflecting plate ni? Apa yang cuba ditunjukkan oleh deflection tube? Maksudnya dia punya cathode rays tu dia negative charge. So dia dekat positif. Very good. Thank you Izzati. So ini juga membuktikan satu lagi karakter iaitu cathode ray adalah negatively charged. Dia adalah bercas negatif. So tengok observation. Apabila 6 volt heater supply and 3 kV power supply are connected, kita dapati dia flatline di kosong macam ni. Straight, kosong, tak ada apa-apa. No electric field between two metal plates. Metal plate tu kita tak charge lagi.
So dia tidak ada apa-apa charge. So kita concludekan dia travel in a straight line sebab dia tidak mengalami sebarang pemesongan sebab deflection plate ni kita belum lagi onkan dia. Okey, seterusnya dia onkan. Dia onkan electric field. Okey, so didapati dia terpesong ke plate positif menunjukkan cathode ray ini adalah negatively charged. Okey, kita terbalikkan plate yang bawah itu sebagai positif. Okey, didapati juga cathode ray akan terpesong ke plate positif. So, dia membuktikan bahawa cathode ray adalah bercharge negatif. Okey? Boleh ya? Faham? So, deflection tube ini membuktikan bahawa cathode ray itu adalah bercharge negatif. Okey, so ini adalah antara karakteristik untuk cathode ray tadi Travel in a straight line. Okay, possess kinetic energy, produce fluorescence effect, negatively charged, deflected by electric field towards a positive plate, deflected by magnetic field. Okay, lepas tu yang ini tadi tak ada yang ini ialah sifat-sifat dia yang lain lah. Okay, cause ionization of the gas molecule, can penetrate thin aluminium foil, thin paper and thin graphite layer, effect photographic plates. Photographic plates ini ialah contoh dia macam negative film tu. Kalau negative film tu kita dedahkan dia kepada cathode ray, maka negative film tu akan berubah warna. Okay, kemudian produce heat and X-ray radiation. Okay, kemudian yang ini charge untuk satu elektron adalah 1.6 kali 10 kuasa negatif 19 coulomb. Okay, satu elektron ada charge bernilai 1.6 kali 10 kuasa negatif 19 coulomb. So mass ataupun jisim satu elektron adalah 9 kali 10 kuasa negatif 31 kilogram. Alright, ini ialah example 1. Ini senang je. Okay, diagram shows incomplete path of cathode ray in electric field. Alright, so kalau you tengok terminal EHT ini dia akan sambung kepada plate atas. Plate atas bercharge. Plate bahagian atas bercharge apa? Negatif. Yes, bercharge negatif. Okay, so plate bawah bercharge positif. Jadi apa berlaku kepada cathode ray ini? Dia akan deflected. Deflected. Yes, deflected towards positive plate. So dia akan ke arah plate positif. Oh sorry, saya lukis yang patutnya terus belok ni. Dia akan macam ni. Macam tu. Okay, dia akan belok ke arah plate positif. Okay. Boleh Alright. Ini pula adalah apply to cathode ray. Dia letakkan ni magnet. Magnet ni sepatutnya dia letak kat sini. Dia salah letak. Patutnya dia letak kat sini. Letak kat sini. Okay, so sini north, sini south. So, pesongan akan berlaku kepada cathode ray ini. Okay, so now, tengok kita gunakan left hand Fleming's rule. Masing-masing tolong pegang jari tangan kiri. FBI, dah? FBI, dah ke belum? Dah ke belum? Dah. Okey. Sekarang ini kita tahu cathode ray adalah gerakan elektron. Betul tak? So, jari tengah kita adalah merujuk kepada arah apa? Jari tengah. Your middle fingers. Kita ada F, kita ada B, kita ada I. I itu merujuk ke arah mana? Arah apa I tu? Yuhu. I ialah arah arus, arah current, betul? Betul. Okey, sekarang ni apa kaitan gerakan elektron dengan arah arus? Opposite. Yes, Hana. Opposite. Elektron bergerak ke depan, arus bergerak ke belakang. Elektron bergerak ke atas, arus bergerak ke bawah. Faham tak? Current sentiasa opposite direction dengan elektron. Okey, jadi dalam kes ini, dalam cathode ray ini, yang bergerak ke depan ini adalah siapa? Elektron. Elektron. Jadi jari kita untuk arus bergerak ke arah mana?
Belakang. Yes, dia akan jadi opposite direction. Ini arah arus kita. Faham? So jari you yang tengah ini akan merujuk kepada back, ke arah belakang. Okay, now you tengok pula jari telunjuk. Jari telunjuk sentiasa menunjuk ke medan magnet berarah north ke south. Jari telunjuk South. sentiasa North ke menunjuk ke arah south. Jadi tadi jari kita yang I merujuk ke belakang, tangan kita yang untuk ibu jari south adalah masuk ke dalam you punya screen sebab dia menunjuk kepada south. Okey, dapat tak? Jadi ibu jari you sekarang menghala ke mana? Ke Ibu bawah. jari you. Ya, semua orang dapat? Nuf, dapat ke Nuf? Dapat, madam. Semua orang buat ya. So kita punya jari telunjuk akan menunjuk kepada skrin komputer you all. Skrin handphone you all. Skrin iPad you all. Sebab dia menunjuk kepada south. Okay? Dan kita punya arah arus merujuk kepada arah belakang. Ni garisan merah yang saya lukis tu. So jari you yang jari tengah akan merujuk ke belakang. Okay? So you punya ibu jari adalah arah dayanya. Betul? Force dia kat bawah kan? So force dia arah bawah ni kan? Betul tak? So, shadow ini akan deflect ke bawah. Faham tak maksud dia? You faham tak maksud dia? Siapa yang tak faham? Siapa yang tak faham? Ini maksud dia. Okey. Tak menyaut Geram betul aku. Ni. Ini kedudukan asal. Ni kedudukan asal. Okey? Ni kedudukan asal. Bila kita letakkan medan magnet tadi tu kan macam ni kita letak magnet kan. So, dia akan terpesong. So, bila kita test tadi tu, pesongan dia akan menyebabkan benda ni turun bawah. Faham tak maksud dia? Faham. Dia deflect ke bawah. Daripada kedudukan asal dia warna hijau, dia deflect ke bawah. Inilah maksud dia. Bayang dia tu turun ke bawah. So, kita gunakan left hand Fleming's rule. Jadi, arah dia ke mana? Ke arah V. Setuju tak? Setuju tak? Setuju, madam. Setuju. Okay, alright. Okay, seterusnya kita tengok speed of electron. Tadi dekat dalam video tu tadi pun ada tunjukkan formula dia kan. Electric potential energy. Dalam elektron dia ada electric potential energy yang ditukarkan kepada kinetic energy. So formula electric potential energy ialah EV. Okay, V ini ialah potential difference. E itu adalah nilai elektronnya. Okay, akan ditukarkan kepada kinetic energy iaitu setengah mv squared. V yang ini tak sama dengan V yang ini ya. Ini adalah potential difference V. V yang ini adalah velocity. So lain. Yang ini adalah potential difference. Faham ke tak ni? Faham, madam. Faham. Okay, jadi kita nak tahu berapa speed elektron tersebut. So kita nak cari nilai V yang ini. Itu yang kita jadikan dia daripada setengah mv squared sama dengan EV. Kita pindahkan ke sini dia jadi 2 EV. Betul tak? Bahagikan dengan M. Setuju ke tak? Siapa yang tak nampak? Ya, pindahkan sebab kita nak jadikan V tu sebagai perkara rumus. Ni, setengah mv squared sama dengan EV. So, mv squared sama dengan 2 EV. Kita nak jadikan V. So, V squared sama dengan 2 EV bahagi M. Betul? So, kita nak V saja kan? So, kita akan jadi dia punca kuasa 2 EV over M. Faham tak ni? Faham. So itu yang kita dapat formula ni. Okay, so inilah formula dia kalau kita nak kira dia punya velocity. So ini ya soalan-soalan dia. Example 3, example 4. Okay boleh ya? Nanti kita akan buat sama-sama. Okay, so settle dia akan masuk kepada tutorial 1. Okay, so
sila rujuk kepada link untuk kelas cake. Sekejap saya bagi. Alright. Okay, so kita tengok. Siapa yang boleh ajar saya macam mana nak buat split screen? Siapa pandai? So maknanya you all boleh tengok dalam masa yang sama Google Meet, dalam masa yang sama you boleh buka juga kelas cake. Siapa yang pandai? Macam mana nak buat? Ada siapa tak yang pandai? Dini pandai Dini? Oh Dini. Dini Batrisha. Amalina pandai cikgu. Siapa pandai? Amalina? Macam mana buat split screen tu Amalina? Amalina Dini. Siapa pandai Dini tadi you cakap? Amal. Amal. Mana Amal? Saya Amalina. Macam mana Amal? Buat macam mana? Cuba madam kat bawah tu kan boleh buka. Macam mana nak? Cuba you buat share screen. Sekejap saya tak off. pakai iPad madam. iPad saya tak boleh masuk betul. Tak ada charge. Saya guna phone. Oh, maksudnya iPad boleh buat split screen Boleh? Oh, iPad lagi, laptop boleh? Laptop boleh kot. Oh, kalau iPad dia buat macam mana? Dia pilih yang mana? Setting ke apa? Kat bawah tu kan madam, cuba madam slide ke atas sikit. Nanti dia yang bawah tu, madam slide Bawah? sikit je. Apa? Tak ada pun. Ada apa? Nanti saya Google lah. Google boleh ke? Kalau Google nak tulis apa? Split screen. How to split screen You kat madam. Jadi saya terpaksa pakai satu laptop, satu iPad. Jadi ada dua. Terpaksa pakai dua gadget sebab saya nak tengok dua-dua screen saya. Alright, okay lah, tak apalah. Okay, nanti saya PM you Amalina. Okay, jom kita tengok kelas cake. Dah masuk ke semua orang? Dah. Okay, so okay. Aino, Alia Sabrina, Anissa dah masuk dah buka slide dia dah. Auni Azira dah tulis, very good. Aimandura pun dah tulis. Yang lain mana? Yang sedang buat sekarang Amira Sabrina, Amira Syahira. Tak share screen hilang screen saya. Okay, sila jawab soalan yang ada di situ. Okay, siapa lagi yang dah ada di sini? Okay, Anis, Atira. Okay. Buat. I know. Okay, saya sekarang berada di slide Alia. What is thermionic emission? Tak payahlah nak ikut buku sangat. Liberated lah apalah. Tulis saja emission of electron from a heated metal. Okay. The emission of electron from the heated metal. Alright. Tulis. Aino keluar masuk si Ainur ni. Aino. Okay, Amira Syahira, emission of electron from heated metal. Okay, very good. Alia. Tak tulis lagi Alia. Ni Alia mana? Alia Sabrina yang tadi. Ni Alia mana? Tak tahu Alia mana ni. Anissa.
Okay. Akila. Akila tak tulis lagi. Mana Akila? Ni, okay. Emission of electron from heated metal. When it is heated to a particular temperature. Okay, kalau tak tulis pun tak apa. Just tulis emission of electron from a heated metal pun dah cukup. Boleh dapat markah. Okay. Alright, yang lain. Amira Sabrina, okay, good. Ni saya tengok on random saja mana yang saya sempat tengok. Dura tak tulis lagi Dura? Dura Farisha, where are you? Ni siapa? Dura 20% Farisha ni. You ada dua nama dalam ni. You guna nama apa? Dura Farisha. Mana cuba you angkat tangan tak nampak. Emission of electron. Okay. Kau dah sampai mana ni Dura? Jauh dah si Dura ni. Okay, alright. Okay, so that slide. Factor that affect the rate of thermionic emission. Alamak, sorry typo. Thermionic, salah eja. Okay, surface of area metal. Okay, apa dia Dura? Surface of area metal dengan dia punya rate. Dura? Saya. Surface area metal increase, rate of thermionic emission increase. Okay, very good. Temperature of metal surface? Temperature increase, rate of thermionic emission increase. Okay, very good. Type of metal? Rate of thermionic emission depends on type of metal, betul? Contoh type of metal yang bagus untuk thermionic emission adalah Tungsten dengan platinum. Yes, platinum. Okay, kemudian coated material ni apa fungsi dia? Apa fungsi dia, Dura? Coated material. Coated material of the metal surface. Apa kaitan dia dengan rate of thermionic emission? Kalau coated dengan oxide, Barium oxide. barium oxide Atau strontium oxide. Rate dia high. Okay, so maknanya dengan coated dia akan tinggikan lagi kadar thermionic emission. Okay, dapat semua? So ini ialah faktor yang mempengaruhi rate of thermionic emission. Okay, next. Cathode ray. Okay, definition untuk cathode ray. Apa dia, Nurin? Nurin Emeline, apa dia cathode ray? A narrow beam of a fast electrons moving in a vacuum. Okay, very good. Okay, so itu ialah cathode ray. Okay, next. Oh, sorry. Kenapa pula? Okay, saya kecilkan sikit. Alright, so soalan seterusnya. What is the function of this multi-cross tube? So kita guna untuk apa ni? Multi-cross tube ni. Kita gunakan dia untuk apa? Untuk menunjukkan karakter apa? Cathode ray travel in a straight line. Yeah, so tulislah dekat bawah tu. To prove that function of this multi-screw cross tube, to prove that number one, cathode ray move in a straight line. Okay, lagi. Yang kedua, apa sifat cathode ray yang boleh kita dapati daripada multi-cross ini. Okay, satu, moving in a straight line. Dua,
produce. Bila dia langgar dekat skrin, dia menghasilkan kesan. Fluorescent. Yes. So, yang kedua, cathode ray produce fluorescence effect. Tulis. Surah, tulis surah. Okey, lagi. Bila kita letak magnet, cathode ray deflected in magnetic field. Surah, tulis surah. Cathode ray deflected in magnetic field. Lagi. Kinetic energy convert into light energy when hit to the screen. So cathode ray convert kinetic energy to light ray. Okay, ada lagi tak? Ada 4 je kan? Okay, very good. Okay ya, dapat ke semua orang? Yuhu, Trisha, dapat Trisha? Dapat, madam. Dapat, madam. Okay, alright, very good. So next, kita tengok deflected tube, deflection tube. Okay, apa fungsi dia? To prove that Cathode ray is negatively charged. yes, very good. Tuliskan Dura. To prove that the cathode ray is negatively charged. Okay, very good. Okay. Alright. Next. Okay, what is the properties of the cathode ray? Tadi kita dah senaraikan Okay, so ni tak apa, tak payah. Kita tengok terus ke slide nombor 7. Okay, example 1. Complete the path of the cathode ray. Okay, tolong buat sekarang. Okay, labelkan dulu terminal positif dan terminal negatif plate tersebut. Plate tu bercas apa? Labelkan dulu. Dura? Junction di jam. Ada yang kau jam lah apalah. Saya Atira saya ada buka Atira. saya buka kat apps. Oh. Atira? Oh, Atira. Ya, madam. Tu slide kau terpapar dekat skrin ni. Tolong buat. Labelkan dia punya plate dulu. Mana plate positif, mana plate negatif. Labelkan. Atira. Yes, very good. Plate positif. Yes, very good. Okay, so cathode ray ni akan deflected towards. Yes, very good. Okay, good. Okay, yang lain macam mana? Dapat? Ika dapat Ika? Fadila dapat? Dapat, madam. Okay, good. Mia, oh Mia. Dapat ke Mia? Boleh, cikgu. Okay Sekejap, saya nak tengok yang lain. Dah buat ke belum? Okay, good. Afika Aida, where are you Afika Aida? Tak buat langsung ni Afika. Okay, yang lain tolong buat. Amira Syahira. Okay, good.
Adelina. Adelina, where are you, Adelina? Ya, madam. Kau pun jam juga ke? Saya dah buat, madam. Atau tak ada nama kau ni, Adelina ni kosong? Saya guna tak nama angkat? Nurul Adelina. Oh. Banyak sangat nama ni. Okay, cuba angkat tangan. Okay, good. Alright. Alia Farhana. Alia Farhana. Ya, madam. Pun sama juga. Salah Saya- apa? Saya Mana? Dah buat ke belum? Saya Tak ada pun? Siapa? Angkat tangan. Saya nak check. Alia Farhana. Sebab tadi you register nama lain kot. Tu jadi macam tu. Okay. Husna mana Husna? Husna tolong angkat tangan Husna. Husna tolong angkat tangan. Roha mana Roha? Roha Jatul tolong angkat tangan. Roha tolong angkat tangan. Roha Jatul. Macam mana nak angkat tangan, madam? Kau janganlah angkat tangan macam tu. Aku tak nampak. Kau tak nampak tu ada raise hand dekat tepi penjuru sebelah kanan. Kejap, madam. Mia angkat tangan. Okay. Alright. Okay, yang lain boleh bergerak ke soalan seterusnya. Alright, good. Okay, next example 2. Ni. Okay, so jawapan tadi kita dah buat kan? Betul kan direction magnetic field tu pesong tuan tu letak dekat sebelah shadow tu. Lukiskan yang baru. Magnet. Lukiskan yang baru. Kenapa dengan tele saya? Kejap. Apa yang berlaku? Oh, thank you Auni. Okay. I will try later. Okay, thank you. Okay, saya dapat dah. Thank you Auni. Alright, back to the question. Roha, aku suruh angkat alihkan magnet tu. Lukis magnet yang baru. Ada masalah tak? Dekat tempat lain ya, madam. Dekat tempat mana? Kat mana? Nazifah, dekat mana sepatutnya magnet? Nazifah Azira, dekat mana sepatutnya magnet? Ya, madam. Patutnya ada dekat atas dengan bawah. Atas dengan bawah apa? Sebelah shadow. Sebelah shadow tu. Sebelah shadow tu, kanan dan kiri dia. Kedudukan magnet yang dalam soalan tu salah. Dia kena ke depan lagi, pergi kat sebelah cathode ray tu. Situ tempat dia sepatutnya. Baru kita boleh nampak dia deflect. Okay? So jawapan dia apa?
Ke arah mana? Arah dia ke mana? Bawah sini kan? Betul? Semua orang? Betul. So, arah dia adalah ke arah V. Okay? Baik, next. Next question. Example 3. Potential difference between anode and cathode in a vacuum tube is 5 kilovolt. Okay, label dulu. Roha, label dulu. 5 kilovolt itu ialah apa? Itu ialah apa? Potential difference. Simbol potential difference ialah V besar. So, tulis itu. V besar sama dengan 5 kilovolt. Okay. Kemudian E dia 1.6 times 10 to the power of negative 19 coulomb. Okay, formula apa kita nak pakai? EV sama dengan setengah MV squared. So dia nak setengah MV squared itulah yang kita nak kira. Jadi E darab V. Okay. Alright. Okay Roha. So tulis itu EV sama dengan setengah MV squared. Roha. M kecil ya. M tu mass. MV squared. Okay. So dia nak tahu setengah MV squared tu lah. Jadi sama dengan 1.6 times 10 to the power of negative 19 darab dengan 5,000. Kilo tu jangan lupa ya. Kena darab dengan 5 kali 10 kuasa 3. Barulah kita dapat setengah MV squared dia. Okay, ada soalan tak? Boleh buat. Dapat berapa jawapan? Alia Iliana. Berapa tu? Kita dapat berapa? 8 kali 10 kuasa. Is it negative 16? Is it negative 16 ke 16? Negatif 16. Negative 16 Joule. Okay. Baik, Joule ya. Sebab dia nak tahu kinetic energy. Bila kinetic energy, energy unitnya ialah Joule. So, 8 times 10 to the power of negative 16 Joule. Alright. Dapat tak semua orang ni? Yuhu. Dapat tak? Dapat medium. Dapat. Okay, very good. Okay, sekejap saya nak tengok. Nerf. Okay, good. Saya nak tengok Filzah. Filzah. Mana Filzah? Ada banyak kan nama Filzah kat sini? Filzah. Tak ada pun. Ada, madam. Mana kau punya jawapan? Nama kau satu je ni. Tak ada nama lain. Mana jawapan kau Filzah? Oh, Filzah. Cikgu, kejap. Cepat.
Trisha sampai 3. 4 nama Trisha. Trisha Nordin, Trisha Umairah, Trisha Umiyah, Umiyarah pun ada. Apa Trisha? Banyak sangat nama kau ni Trisha. Oh Trisha. Ya, madam. Ha? Hari ni saya guna Trisha. Trisha je. Trisha Nordin, Trisha Umairah, Trisha Umiyah pun ada. Saya nak pergi kat Yasmin ni. Susah no nama Yasmin kat bawah. Yasmin angkat tangan Yasmin. Susah no saya nak klik bagian nama awak kat bawah ni. Yasmin. Okay. Alright. Okay, good. Rizal dah siap belum? Filza lambatnya. Okay, yang dah siap example 3 bergerak ke example 4. Filza, I'm waiting for you. Cepat sikit. Filza, cepat. Example 4. In the vacuum tube of Maltese cross tube, okay, cathode ray is produced and accelerated through a potential difference 7 kilovolt. So, itu adalah V besar. Ni, siapa? Nazifah Hazira. Tolong tulis itu. Macam mana nak selesaikan soalan ni? Selesaikan soalan ni. Determine the maximum speed. So, dia nak tahu nilai V dia. Jadi, kita gunakan formula EV sama dengan setengah mv squared. So, jisim dia dah bagi situ. Jisim elektron. 9 kali 10 negatif 31. EV, V besar tu. V besar tu. Nazifah. EV. V tu voltage ya. V besar. V besar. Setengah mv squared baru V kecil. Alright, selesaikan. Nilai E dah bagi. Alright. 1.6 times 10 to the power negative 19 coulomb times V voltage dia. Okay. Kilovolt kali 10 kuasa 3. Okay. Sama dengan setengah M dia. Dia dah bagi kat situ. 9 kali 10. Kuasa negatif 31. Kita nak cari V squared. Okay. Good. Alright. Okay, selesaikan dulu. Kira dulu. Kira dulu. Ada yang dah dapat jawapan? Ada yang dah dapat jawapan?
Okay, belum siap lagi tu. Kena punca kuasa 2 kan? Filza, kenapa kau tak buat lagi Filza? Ya Allahu Akbar. Filza, mana kau? Filza, where are you? Kalau tak menyaut, tak dapat nak menyaut, nak guna onkan mikrofon tu tak dapat. Tulis kat ruangan chatting boleh tak Filza? Ada ke tak ada Filza ni? Madam, Ya, Amalina. nak tanya kalau yang sebenarnya potential difference ni dekat heater supply ke kat power supply? Kalau Dia ada bagi kat situ. Potential different. Antara anode dengan kathode. Yang pakai extra potential, extra high tension tu. Antara kathode tu. Anode dengan kathode tu. okey. Yang itu. Kalau yang bahagian depan yang pemanasan filament tu dia biasa pakai 6 volt je. Okey, tadi siapa? Nazifah Hazira. Dah siap Kejap madam tengah kira balik. Takut tersalah kira. Okey. Velocity unit apa? Macam mana dapat 22? Trisha, you dapat berapa Trisha? Saya tak pasti tapi saya dapat 4.99 times 10 power of 7. Yes. Supposed to be the answer is power of 7. Dila dah kira Dila? Pak Dila? Dapat tak Pak Dila? Okay. Meter per second. Okay. So jawapan akhir ialah 4.99 times 10 to the power of 7 meter per second. Okay. Sama. Ada tak dapat jawapan lain? Okay. Alright. So next. Okay. Jawab. Siapa saya nak panggil ni? Tolong bacakan soalan nombor 16. Diagram shows a shadow formed on the screen of a multi-cross tube. The shadow is deflected by the magnets. The direction of the deflection is determined by using A. The Fleming's left-hand rule. Ya, okay, betul So thank you Is. So jawapan dia ialah A The Fleming's left-hand rule. Okay, very good. Next question number 17. Okay, tolong jawab. Saya nak panggil Imanina. Saya madam. 17 diagram shows two bar magnets are placed in between a multi-cross tube. In which direction will the shadow of the multi-cross is deflected? Saya jawab. Okay, cuba macam mana nak jawab? Guna kaedah apa? Guna Fleming's left hand rule. Okay, explain macam mana you guna jari you. Yang jari telunjuk always dekat south. Alright. Okay, lepas tu tengok jari yang tengah dia dekat bahagian mana. So saya punya jari tengah dekat bahagian bawah. Jari tengah bahagian bawah. Sekarang you tengok electron beam tu. Electron beam dia menghala ke depan kan? Ke arah skrin. Ini elektron, betul? Betul. Ya, tengok dekat skrin. Tengok dekat mid. Okey, jadi arah arus dia akan ke belakang. Ni arah I. Faham tak? Arah I dia ialah ke belakang. Ni salah pula label je. Sekejap. Jadi jari you ke belakang lah sepatutnya. So dekat mana you punya ibu jari? Dekat D. Is it D? Macam tak betul je. Imanina, Izian, Aina, you dapat arah mana? C. C pula.
Hana Umairah, you dapat apa? Dapat B, madam. Yes, jawapan dia ialah baik. Hana Umairah tolong explain. Okay, saya pergi dekat Hana Umairah punya tempat. Kau angkat tangan, Hana. Hana angkat tangan. Okay, Hana explain macam mana you dapat. Cathode ray tu kan ke depan, jadi dia elektron. So elektron ke depan. Lepas tu elektron dengan current always opposite direction. Jadi current ke belakang. Okay, jadi jari tengah you menunjuk ke arah. Jari middle fingers you akan merujuk ke arah. Ke belakang. Ke belakang. Arah yang sama dengan yang Humairah tulis current tu. Nampak tak? So jari tengah you akan merujuk ke arah current tu. Jari you akan tunjuk ke arah current tu. Dapat tak semua orang? Husna dapat tak Husna? Dapat Okay. madam. Lepas tu Hana buat apa nak? Lepas tu jari telunjuk ke atas. Mengarah ke south. Okay. Jadi Dapat ke kanan. Ya, thumb fingers you akan dapat ke arah boy. Dapat tak Imanina? Okay, madam. Izian, you faham tak Izian? Madam, boleh tak ulang semula yang jari tengah tu? Hana, tolong Hana. Disebabkan elektron tu ke depan, jadi current akan ke belakang. So, jari tengah tu tunjuk ke arah D. Nampak? Jari tengah tu macam tunjuk ke arah D, dia ke belakang. Izian, arah arus sentiasa opposite arah elektron. Sekarang ni, kita tengok dalam soalan ni yang bergerak adalah elektron. Elektron tu bergerak daripada belakang pergi ke skrin, betul tak? Itu arah elektron. Jadi jari tengah you adalah arah arus, bukan arah elektron. Jadi kita kena opposite arah elektron. So kalau elektron pergi daripada belakang pergi ke skrin, maka arah current adalah sama dengan arah current yang Hana lukis ni. Jadi jari tengah you kena tunjuk ikut arah current ni. Faham tak Izian? Okey, faham. Siapa lagi yang tak faham? Laila Kristina. Ya, madam. Faham ke? Faham. Okey, Alia Iliana. Ya, madam. Boleh? Boleh. Alright. Hana Syaril. Okey. Okay, madam. Alright, very good. Okey, kita tengok soalan seterusnya. So jawapan dia B ya. Okey, soalan 18. Saya nak panggil Sabrina Balkis. Sabrina Balkis. Ya, baca soalan. Baca soalan. Diagram shows a shadow of the Maltese cross tube formed on the CRO screen. Where can the shadow be observed when the direction of the electron into the paper? So D. Okey, macam mana nak selesaikan soalan ni? Sebab dia kata electron into the paper, so jari tengah current keluar ke atas. Ya, keluar daripada kertas. So kertas you adalah screen you. Betul Sabrina? Betul. Kertas ni adalah screen you. Jadi disebabkan elektron masuk ke dalam kertas, maka jari middle fingers you akan keluar daripada screen. Faham? Okey, lepas tu jari telunjuk ke arah mana? Sabrina? Jari telunjuk ke arah south. Yes, south. Jadi jari you kena pusing sikit. So dapat force ibu jari ke bawah. So dapat D. Yes, very good. Siapa yang tak faham lagi? Akila. Siti Nur Akila. Ya, madam. Faham? Faham. Okay, Sofia Azalia. Faham, madam. Sofia. Boleh Boleh, Sofia madam. Natalia. Sofia Boleh. Natalia faham? Faham. Sofia Shazana. Boleh, madam. Sari. Sari boleh Sari?
Seri Ernida. Aku memang pantang tak menyaut. Cik Pa boleh Cik Pa? Boleh, madam. Okay, very good. Okay, so next question. Okay, next question saya nak panggil Nurin Humaira. Nurin Humaira, tolong angkat tangan. Saya nak buka you punya slide. Hana kenapa? Hana Humaira, dah okey kan? Itu yang tadi ni. Oh, yang tadi okey. Saya panggil tadi siapa? Nurin Humaira. Mana Nurin Humaira? Saya dah angkat tangan. Mana nama kau tak ada pun? Saya punya sorry. internet lambat sikit. Okey. Tak ada pun. Ada madam dah angkat. Sekejap Mana? Okey dah. Alright. Okey, tolong tunjuk jalan kerja. Okey, baca soalan. The potential difference between anode and cathode in a vacuum tube is 4 kilovolt. Calculate the kinetic energy of the electrons. Saya buat guna formula EV, lepas tu masukkan E dengan V dia. V dia kena tukar jadi 4000 darab dengan 1000. Lepas Okay. tu dapat 6.4 Yeah. times 10 dari 16. So 4 kilo kilo is 4 times 10 to the power of 3. So betul. Dapat semua? Jawapan 6.4 times 10 to the power of negative 16 joule. Donkey. Ada soalan semua orang? Boleh? Ada Lina? Jawapan betul ke? Ada Lina. Ya, madam tengah kira. Tolong cek betul ke tidak. Farhana, kira Farhana. Ya, madam. Dapat tak? Dapat, madam. Sama jawapan? Sama, madam. Okay, good. So, jawapan dia ialah donkey. Okay, baik. Kita tengok lagi soalan apa lagi. Okay, number 24. Okay, Nurin dah jawab. Berapa dapat tu? So, electron is accelerated between anode and cathode. So, dia bagi 8000 volt. Itu ialah V besar. So, dia nak tahu maximum speed. Dia nak kira nilai V. Alright, kira kan sekarang. Ni siapa? Alright, V. Unitnya meter per second. So 5.3 times 10 to the power of 7 meter per second. Mia? Kau kira tak Mia? Tengah kira, madam. Dapat tak? Sama tak jawapan? Sekejap, belum siap lagi. Ada sesiapa yang dah tolong kira? Dapat tak sama jawapan? A? Sama. Yes. Alright, sama Okay, so betul. Jawapan dia ialah A, number 24. Okay, thank you Nurin. Okay, so next question. Okay, number 28. Mia, tolong angkat tangan Mia. Saya nak pergi kat slide you. Alright Mia, bacakan soalan number 28. Ya. Ya, madam. Baca soalan. 28. Diagram 28.1 shows a cross-section of a Maltese cross tube which is used to study the characteristic of cathode rays. The cathode ray is produced when electrons emitted from a heated cathode. Alright, What is soalan pertama. meant by cathode ray? Apa dia? Sebut je. Cathode ray is... Tak tahu bahasa Inggeris, sebut bahasa Melayu pun tak apa Mia. Cathode ray tu apa Mia?
narrow beam of a fast electron moving in a vacuum. Yes, very good. Okay, a narrow beam of fast moving electron in vacuum. Dapat semua? Okay, tulis tu Mia. Okay, yang lain boleh jawab soalan seterusnya. Okay, thank you Mia. Very good. Okay, soalan kedua Mia. Soalan B Mia. Soalan B, diagram 28.2 shows a shadow and a green light region seen on the screen. Give a reason why the shadow is formed on the screen. Okay, kenapa agaknya? Kenapa agaknya? Shadow form on the screen. Siapa yang menghasilkan shadow? Apa sebabnya terhasilnya shadow? Mia, kenapa kita nampak bayang-bayang kita dekat bayang-bayang yang hitam kita, bayang-bayang diri kita sendiri? Macam mana kita boleh nampak bayang-bayang Mia? Sebab apa? Ada cahaya. Ada cahaya. Kalau ada cahaya, kenapa ada bayang-bayang? Sebab ada benda yang macam. Apa tu? Benda yang macam apa? Apa Mia? Kenapa ada bayang-bayang Mia? Okey, kau berdiri. Lepas tu ada bayang-bayang dekat belakang. Cahaya dekat mana? Cahaya kat depan kita. Cahaya dekat depan kan? Kalau kau tak berdiri dekat depan cahaya tu, ada tak bayang-bayang? Tak ada. Okey, kenapa kau berdiri depan tu ada bayang-bayang? Sebab cahaya tu moving straight line. Yes, itulah sebab dia. So, give reason why shadow form on the screen? Because cathode ray move in a straight line. Yes, very good. Because cathode ray move in a straight line. Good. Okay, soalan seterusnya. Number 2. Number 2, give a reason why the green light region is formed on the screen. Okay, kenapa ada kesan fluorescence pada skrin? So, itu adalah salah satu sifat cathode ray. Apa dia sifat cathode ray? Ada 4 tadi yang kita tengok dekat Maltese cross tube. Apa dia sifat dia, salah satu dia yang menghasilkan fluorescence ni? Siapa nak bantu? Siapa nak bantu? Noof. Siapa tadi yang bercakap? Ya, madam. Apa dia? Kenapa green light region form on the screen? Apa dia sifat cathode ray tu? Sebab cathode ray cause fluorescence effect. Yes, thank you very much Noof. Betul. Okay, dapat tak Mia? Cathode ray produce fluorescence effect. Tulis itu. Cathode ray produce fluorescence effect. Macam mana je fluorescence? Okay, good. Okay.
Alright. Okay, soalan C, Mia. Soalan C, charge for one electron equals to 1.6. Charge for one electron and the mass of one electron. Calculate the electrical potential energy of electron. Okay, so electrical potential energy tu kita nak kira apa? Kita nak kira apa? Electrical potential energy. Kita nak kira apa tu? Kita nak kira apa tu? Kita nak kira E. Elektron dia EV ni, EV. Ni kita nak kira ni. Ni E ni E ni ialah potential different potential electric potential. So formula dia ialah yang ini. Okay? Kirakan E darab V. Tulis Mia. Macam ni ke cikgu? Yes. Alright, dapat berapa dah? Madam tu bukan mask ke? Salah. Kenapa kau pakai mask ni? Salah ni. Mia. Kenapa pakai mask? Dia nak E. Ada ke dia punya apa? Kat mana nak cari nilai dia ni? Dekat diagram ada madam. Dekat diagram. Mana? Ada tu. 3,000. V besar dia ialah 3,000. V besar dia ialah 3,000. Kat diagram ada. Okay. So dapat berapa? Dura? You dah kira kan? 4.8 times 10 power of negative 16. Joule. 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 Electrical potential energy. Dia nak E kan? Electrical potential energy. Okay. So good. 2 markah. Gantian nilai. Okay. Maximum speed of electron. So guna formula EV sama dengan setengah MV squared. Okay, EV tu kita dah dapat 4.8 times 10 to the power of negative 16 sama dengan setengah MV squared. So carilah nilai V kecil dia, Mia. Okay, pandai Mia. Okay, good. Okay, teruskan Mia. Okay, mass dia dah bagi kat situ. 9.0 times 10 to the power of negative 31. Squared. Okay. Right. Tekan kalkulator. Kira. Ada yang dah kira ke? Dapat berapa? Dapat 3.66 darab 10 power of 7. 3.66. Betul ke? Ada lagi tak? 3.26. 3.26. 3.26 ke 3.27? Apa bunda kan? 3.27. Okay Mia, terus tulislah jawapan dia V sama dengan 3.27 times 10 to the power of 7 meter per second. Berapa tadi cikgu?
3.27 times 10 to the power of 7. Okay, ada tak yang tak dapat? Boleh Senang aja kan? Kita besarkan. Okay, good. Alright. Okay, dapat So, ada lagi ke? Okay, last question. Okay, so yang ini. Okay, thank you Mia. Saya nak panggil the last one. Nora. Nora? Ya, madam. Ya, madam. Tolong, angkat tangan. Saya nak pergi kat slide you. Okay. Ingatkan angkat tangan kat luar tadi. Alright. Okay, teruskan. Nora, baca soalan. Diagram 28.3 shows two magnets with opposite poles are placed at the sides of the tube, causing the shadow being deflected. Alright. Okay. The shadow will be deflected from O to O to dia ada O to B, O to E, O to C, O to F, O to D, O to G. So guna Fleming's left hand rule. Okay, baik. So arah current label ke arah current ke arah mana? Arah current ke belakang, ke sini. Yeah. Lepas tu jari telunjuk dekat south. So kita punya jari, ibu jari dekat C. Betul ke kat C? Betul ke dekat C? Ada jawapan lain? B madam, B. E madam, E. E ke C madam? E? Ya betul. Jari telunjuk arah mana? Jari telunjuk arah mana Nora? Jari telunjuk ikut current. Hey, jari telunjuk ikut current pula. Jari telunjuk ikut medan magnet. Jari tengah ikut arah arus. Oh Nora. Okay, madam. Jari tengah kau ke belakang. Jari telunjuk ke arah south. Jadi kau punya ibu jari adalah keluar daripada skrin. Betul? Semua orang? Betul. Jadi dia adalah direction dia. Adalah apa direction dia? C. C? G. G kan? G kan? C ke atas, F ke bawah, H ke belakang, E ke depan, D ke kanan, D ke kiri, G ke kanan. Betul tak? So jawapan dia ialah G kan? G. Yes. G tu keluar madam. G tu keluar dari skrin. Dapat ke tak semua orang? Dapat madam. Okey, jawapan dia tuliskan situ Nora. G. Siapa yang tak faham lagi guna left hand Fleming's rule? Okay, so state the physics rule to determine the direction of the shadow. Apa dia Nora? Tulis balik lah. Fleming's left hand rule. Ejaan, betul kan? Okay, faham semua orang? Amira, Sabrina, okay? Fatihah, Aisyah, okay? Okay, madam. Alright, ada apa-apa soalan nak tanya, Laila?
Tak ada, madam. Boleh Okey. Siapa lagi nama yang saya tak sebut hari ni? Puteri Sofia Adriana. Ya, madam. Okey? Okey. Boleh ya? Yasmin, ada apa-apa nak tanya? Tak ada, madam. Okey, baik. So itu saja untuk hari ni. Alright, so itu saja. So next week kita akan masuk kepada semiconductor. Okey, so kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin. Okay, thank you everyone. Bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Sama. Jangan lupa attendance. Madam nak tanya boleh? Ya, Izian. Ya, nak tanya apa tu? Yang saya faham current feminist rule tu dia macam in dengan out kan? You merujuk pada soalan mana ni, Izian? Soalan yang dekat skrin. Okey. Ya, kenapa? Lepas tu kalau saya buat jari, saya faham jari telunjuk dekat S tu. And then jari tengah tu maksudnya dia kena keluar dengan masuk. Macam tu You tengok dekat skrin tu. Okey. Arah elektron tu ke depan kan? Ke depan. Jadi dia ke belakang. So jari you kena ke belakang lah. You punya jari ni sama arah dengan arah current ni. Nampak tak? Arah current ni ke belakang. Ya Allah. Saya punya ni lari. Saya punya anak panah lari. Arah current ni ke sini. Ya Allah, larilah saya punya anak panah. You nampak tak arah current yang si Nampak. Nora? Tu. So itulah jari you. Jari you ke sana. Okey, cuba buat. Jari you adalah sama arah dengan current. Kemudian jari untuk telunjuk you arah south, iaitu ke bawah ni. Ke bawah. Betul? Betul. So, ibu jari you akan keluar daripada skrin. Ke atas kan? Apa pula ke atas? Maksudnya kalau dia keluar dari skrin dia ke atas lah kan? Keluar daripada skrin menunjuk kepada diri you kan? Jadi dia suruh kita ikutlah label tu. Banyak satu label dia. Label dia LG lah. Betul tak? Kenapa dia jadi sengit? Tu bukan sengit. Dia nak buat 3D tak boleh. Dia 90 darjah tu sebenarnya. Faham tak? Faham tak? Kejap madam. Okay, kalau you tengok saya punya dia punya ni dah apa? Dah lama sangat kot. Okey. Kalau C dia ke atas. Kalau F dia ke bawah. Tu you faham tak? Okey. Kalau H dia ke belakang. Okey. Kalau E dia ke depan. Okey. So kalau ke kanan ke kiri yang mana? Ke kiri. Ke kiri. Kanan ke kiri tu ke mana? Ke sana lah. Sana satu, sini satu. Betul? So, arah dia, ibu jari kita tu adalah arah keluar dari skrin. So, dah arah G lah. Kalau you kata arah C, C tu adalah arah ke atas. Dia bukan pergi ke atas. Dia pergi ke kiri. Okay. You faham tak? Kalau kita buat dia macam ni. Saya punya ni tak boleh conteng kan ni. Ya. Ni kan. Nak panah dia kan kat sini. Macam ni kan? Betul tak? Okay. Kalau gerakan dia tu adalah C, dia akan pergi ke atas. Ini ialah C. C. Kalau dia ke bawah, itu adalah apa? Dia bagi apa? Dia bagi apa tu? Magnetic field tu ke? Bukan. Sekejap. Ya Allah Rabbi. Okay. Kalau ke bawah, itu F. Faham tak aku cakap? Faham madam. Kalau ke bawah, tu F.
Okay, ini pandangan daripada depan. Okay, kalau ke belakang maknanya sinar tu masuk dalam tube. Ke belakang tu B, kalau ke depan tu E. Jadi ke kanan dan ke kiri tu, kalau ke kanan dia adalah D. Kalau ke kiri dia adalah G. Faham tak? Faham tak Aina? Kejap madam, saya tunjuk kamera. Okey, dia bergema lagi ke madam? Tak. Okey.